Kalau sini ya kalah tak aku ni. Lagi. Kalau kita baju. Jual pai tu. Jual pai. Tapi pinjam dia. Tapi pinjam. Wah, haji. Dengan tu kau maju. Tampak tu. Haji dia apa? Tampak, tampak. Jibun, jibun. Kau bukan punya kau mak. Apa jibun? Aku tak jibun. Jibun. Kami dah boleh jadi. Dah. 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 Mana ada kat cermin ni?